Hello. Dah lama tak stream kat YouTube ni. Ni aku try game game baru. Taklah baru dia the alpha stage lagi, cuma aku baru nak cuba main space exploration buat job itu tadi. Jadi macam ni lah, macam simulator untuk bila dia ada teknologi untuk rasa apa yang aku boleh rumuskan dulu sebelum aku start main. Dan apa, aku tak tahu sangat pasal game ni. Distant Universe, Tamarin ni macam join FPS team, join multiplayer. Tak tahu apa dia, mungkin dia macam side. Dia ni macam speak multiplayer dogfights and races. Lebih pada exploration dengan buat job. Sorry kalau tak kurang dengar, aku terletak jauh pula mic. Macam Persistent Universe ni macam kita bawa spacecraft lah. Experience the Star Citizen Alpha Universe. Experience the Star Citizen Alpha Universe. Join your friends, visit space stations, execute contracts, all in a persistent expanding universe. Yep. Ni kena select gender. Oh, buat karakter eh. Oh, ini kalau buat karakter perempuan. Female. Making changes here will reset any selections already made. Okay, ni ambil masa sikit lah nak buat karakter. Biasa aku macam Skyrim apa semua, memang lama gila buat. Ni okey ke? Ni pun not bad. Dulu lah semua. Oh nice. Aku lagi suka yang awal tadi. Battle Harden punya orang. Ni, ni good. Oh, dah padam. Padam. Dia tengah pakai untuk ni.
tak terang sangat. Cari phone tapi rupanya phone tu pakai untuk kamera. Apalah. Sekejap eh. Okay. Ni lah. Eh, apa bawah atas atas apa tadi tak tahu mana yang next. First hit, whole hit, tak begin blending ya. Jadi sampai dua ni. Tinggal. Oh, okay, nampak. Whole head. Adjust kat sini ya. Dia macam tak ubah sangat kat area yang sini. Dia lebih pada yang kanan ni dia apply. Okay, lepas tu eyes change color eh. Biru brown pun okey. Boleh mata ikut macam aku sikit kot. Boleh lah ni. Okay, dahi dah. Ni aku nak buat area kening tapi tak boleh. Dia lebih pada mata. Baik kat sini lah. Uish, ini apa ni? Kena masukkan soket tu. Cheeks only. Jadi macam tak balance. Ah. Jadi ke kiri atau ke kanan? What the? Ini apa aku ubah? Oh, nanti dulu ni. Cik eh. Eh. Apalah aku ubah? Sampai jadi macam ni. Alah lah aku salah.
Macam mana aku nak ni aku malas ni, dia tak ada undo punya option. Aku tak ingat lah, memang bibir sengit ke mula-mula? Macam tak perasan. Boleh stream belakang sikit. Memang ada sengit sikit lah mulut dia. Tapi aku nak adjust dulu tadi, cheek. Tak faham cheek ni dia buat apa. Kanan atau ke kiri je rasa. Dia buat cengkung tak? Di center lah. Okay, cheek dah. Yes, teringat. Jadi dia capang ataupun ini tapi balance between the two lah. Biasa. Brow. Nose belum lagi. Hidungnya sengit sangat. Ni bila mencung eh. Macam tu. Kita nak tetap. Tak pernah tertumbuk hidung ni. Okay good. Yep. Mouth. Just spoiling mulut ni. Ya ni jawline dia. Oh, ni jaw ke? Oh, jaw kena klik ke bawah. Tu boleh tarik benda ni. Tak boleh interact. Dia tak ada ni rot. Kalau hold tekan ni dia macam rotate adalah. Bibir dia rotate face. Game kat Steam ni, tak, ni dia Robot Space Industries. Kena cakap eh, dia bukan kat Steam lah. Ni macam kau beli game yang dia kau beli lepas tu dia bagi launcher untuk install. Ni dia install direct daripada launcher. Pergi eh tadi. Rasa 25GB ke? 20 lebih lah sekali dalam apa in-game. Apa kat launcher tu. Eh, ni dia mouth. Yang ni dia macam dia buat bibir dia macam tu lah. Tapi sikit lah. Okay, jaw normal macam biasa. Crown ni besar kepala apa atas ni.
Kau ni lebih sedikit daripada yang minimum. Rambut, rambut boleh tukar punya. Oh, rupanya ni apa, kalau macam mouth ni cycle through variable sources. No. Aku hampir salah. Okey, nak tukar rambut ah. Tak ada. Kalau chase boleh tukar rambut. Alamak, mohok pula. Okay, ni rambut yang tadi. Dah macam Wolverine lah. Drag Queen Elvis lah. Dia sekali combine rambut perempuan. Aku macam pernah dengar kau dengan Aziz sembang-sembang pasal game ni dulu. Ada, pernah cerita. Tapi masa tu dia early development lagi. Silap pre-alpha punya yang kau boleh main. Boleh start main macam belum boleh lagi. Boleh, tapi mungkin time tu tak tahu cara. Ya pun game ni aku tengok dekat Twitch semua orang dah banyak stream. Yang dekat macam American, Russian. Ya, aku pun minat space flight. Ya, aku nak try. Gambar cantik. Dia pakai Crytek engine ni, Pak. Macam Crytek engine lah, yang Crysis dulu. Tapi dia mungkin engine sendiri. Tapi macam Crytek pernah nak saman diorang ni, tapi macam tak menang pun. Sebab dia claim yang engine diorang pakai ni resemble Crytek engine, engine yang apa Star Citizen ni pakai. Elvis ni macam tu pula dia pergi ni. Elvis ni macam agaklah rambut dia. Apa yang first tadi jugalah yang macam ada baik sikit ni tak nak. Macam Roman Emperor dah tengok. Ni yang tadi awal-awal kan? Kan? Rambut ni okey lah. Option aku dia yang slope tu ni pun ni apa kan ni yang ni top yang ni Hitler pula. Kadang-kadang aku suka buat slope tepi dia macam military sikit. Ya, ya. Color. Don. Okay, review.
Apa banyak sel option nak buat karakter dia sepanjang level boleh. Eh, dia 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 tarik dekat slider bawah ni dia tadi. Tapi dia tak apa option dia tu tak macam macam nak cakap kalau Bannerlord or Skyrim ke Fallout dia masih basic lagi lah yang ni. Cuma macam ni ada tau cycle through available sources, cuma aku tak berani nak usik, takut yang ni je jadi lain. Tak apa, go dulu lah dengan yang ni. Cuba Google, can we change character appearances after character creation? Can we change character appearance? Oh boleh boleh boleh. Boleh customize character kemudian. So tak ada masalah. Betul lah, kau pernah sembang game ni. Space trading bagai. Ya yeah, betul. Itu ataupun Elite Dangerous kot yang dengan masa dengan Aziz cerita tu. Okay, review your citizen. Everything's good. Bro. Aku tak faham lah. Oh. Oh faham faham. Dia, jadi kalau kita ubah ni, dia akan menghampiri ikut. Ya, yeah, dia akan menghampiri ikut. Boleh lah, boleh tahan. Boleh tahan juga lah dia punya character creation ni. Tapi maksudnya kena gabungan-gabungan banyak. Tengok macam ni eh. Ha, betul lah, dia ikut apa yang kita pilih preset tu. Okay. Boleh buat kening dia. Atas kening dia. Ha, ni dah cukup garang lah. Ais, ais. Mata pun dah okey dah sebenarnya. Okey lah ni. Are you sure you want to save these changes to your character? Of course. Primary resident selection. Please select the starting location for your character. Not only will you initially spawn here, but this location will serve as your primary residence where all your ship and items will be stored. Any future items or ships that are purchased on the website or gifted through programs like Subscriber Flare will be delivered to this system, to this location. Jadi ni macam kena pilih sistem, Stanton sistem, satu sistem je ada. Okay. Sorry lah, aku kena baca sikit. Sebab aku nak rasa immersion. While the UA still contest. Open that step inside here. Dan 1, 2, 3, 4. This was okay, macam ada 4 planet. Satu eh New Baba J Horizon Lovia Area 18. Macam nak try New Baba J.
Orville. Orville ni nama macam tempat dia lawa-lawa. Dan area 18. Aku nak try Horizon. Babaji ni kalau aku tengok dia macam snowy punya biome. Terlalu pucat, so aku tak nak. Area 18 eh? Area 18... Okay, apa tadi? Lawville. So, dia ambil masa. Aku rasa nak either area 18 or Lawville. Then no, new babaji, new babage, new tak bukan Lawville atau Horizon. Takpelah guys, aku pergi pada area 18 je lah. Baik. Oh, dia ada description. So, Horizon ni dia terapung lah. Location. Location of course lah, Asia. Patut aku lag ni. Asia, USA, Europe, Australia. Australia pun dekat juga tapi... Yeah, better Asia lah. Horizon ni macam manufacture kapal dekat langit. Okay, Lawville pula. Ish, macam tempat kilang. Weapon manufacturer. Area 18 macam futuristic, macam cyberpunk sikit. Commercial. Babish. Ni. Oh, ni. Dia even ni pun dia dia dah mention to keep the world freezing temperatures at bay. Memang tempat sejuk lah. Top class amenities and dome open space to spread. Okay lah. Area 18 lah starting. Please select the starting location for your character. Not only will you initially spawn here, but it's going to be served by residents where all the shared items will be stored. If your item or ships that are purchased on the website or gift. Okay. Area 18. Screenshot please, screenshot. Record pun game ni. Boleh, boleh. Aku pergi ni like, take your time. Thank you, Afiq Hussein. Biasa lah, game ni dia, dia detail tau. Jadi, sebab tu aku pun suka baca description dia secara detail. Dia boleh co-op. Dia boleh co-op. Maknanya sebab tu dia ada macam, apa, spacecraft yang ada, kau kena ada ada crew. Jadi contoh, kau bagian pilot, aku bagian turret ke, vice versa. Vice versa. So, macam-macam lah. Lagi satu aku suka Star Citizen ni, kau boleh jalan dalam kau punya spacecraft. Dan boleh jalan dalam kau punya pesawat. Kau buat dia macam dia cruise ke apa, nanti kau jalan-jalan dalam ada katil ke apa. Ya, aku dah select kan. Area 18. Okay, set. Oh, kena tekan ni ke? That is primary residence. This location will become your primary residence. Are you sure about this? Go for it. Confirm.
Let's go ke Co-op macam No Man's Sky. Ah, lebih kurang lah. Tapi dia ada PvP juga. Kau boleh kena rompak juga. Macam No Man's Sky kau, orang tak ada rompak kau kecuali pirate yang NPC. Tapi ni ada boleh kena kacau kau. Tu aku ada risau sikit lah. Rasa sebab description dia dekat situ. Eja checkbox ni dekat. Dia loading lagi kan. Stop je. Loading dia agak lama, mungkin tak tahu sebab apa. Oh, patutlah orang recommend install kat SSD sebab benda macam ni lah, loading dia lama. Aku mula ada nak try Elite Dangerous. Dia ikut skala, skala 1-1, maknanya skala tu sama untuk sistem yang, apa, universe, galaxy yang kita duduk ni. Milky Way galaxy lah, aku tak berapa ingat lah. Universe semua, ya, galaxy, apa, Milky Way galaxy. Jadi kita duduk kat solar system, solar system duduk dalam Milky Way. Jadi semua Milky Way tu ada dekat dalam game Elite Dangerous. Cuma ni game tu dah lama, dia guna game engine lama. Dia orang kata game tu macam orang dah tak banyak main, dia dah update, dah tak ada, dah kurang, dia dah stop support pada consoles macam PlayStation, Xbox. Satu flight model dia pun okey, cuma macam kalau tak boleh jalan dalam spacecraft tu aku macam kurang sikit. Tapi aku tak tahu macam mana Star Citizen ni akan perform. Tengok dulu. Aku tahu tunggu loading ni, aku nak ambil air. Lama dia punya loading. Saya kena zoom sikit lah aku punya kamera. Nampak monitor lah. Lama je loading kau. Ni satu aku memang standby ni lah. Logitech attack. Buat spacecraft. Alright, Pat. Thank you, singgah. Berdota dulu. Pergi berdota dulu. Terima kasih berdota dulu lah. Assalamualaikum Fi. Waalaikumsalam Mystics Man Formula. Oh, tengah tunggu loading ni, nak ambil air pun loading tak settle lagi. Jangan sampai tertidur dah lah tunggu loading.
Eh, teruk sangat loading time kalau macam ni. Hopefully dia first time loading dia lah, dia slow macam ni. So next time kalau start balik apa fight apa hidupkan game ni. Pas aku dah silent lah pun tu. Terus ada masih bunyi macam tu lah. Rindu nak main 7 day to die lah. Rindu eh. Kan dah update berapa lah. Sorry last main 20 something. Sekarang ada update lagi lah. Oh Naga Saki pun ada. Assalamualaikum Basha, where have you been? Miss you. Hey miss you too Naga. Welcome back. Welcome to back to the channel. Abad lah macam mana. Nak buat macam mana ni. Itulah. Sorry lah lambat dia punya loading. Where have you been? Yeah, I've been busy with work. I mean, work six days a week and I usually get home late at night. I have no energy left to stream. Or maybe I don't have any game that I find it suitable to stream at that short time. Dia dah stop responding lah. Masih lagi responding. Masih lagi. Kena tunggu sikit lah. Kreatin ni dia macam tempat yang aku pilih ni, dia macam cyberpunk punya bandar. Tapi tak tahu berapa besar dia. Aku tengok macam gambar-gambar tadi dia macam waktu malam. Tak tahu waktu malam tu setiasa ke atau perubahan day and night ke. Ni loading simulator namanya. First phase kita untuk stream malam ni loading simulator. Memang kena SSD lah. Ini nak bait rate base orang ramai-ramai. One Malaysia ni kat rumah dia. Put number one Anip Dede Mah. Eh siapa lah Mystic Man Formula? Aku ingat Anip ni. Kau guna nama Mystic Man tu. Rook sikit. Ice breaking sikit ni siapa? Itu hari ada main juga PvE punya server 7 day tapi tu ada tak ada PvP. Boring sikit lah. Tak. PvP ni masa PvP tu pun memang dekat 24 jam eh main game 7 day. Ah, dah finally. Oh, dia tengah baring. Optimal hydration level achieved. Ada ala aku lupa baca tadi. Use one to select your sidearm, two and three to select equipped primary weapons. Hold any of these to bring. Oh, tak sempat. If you have ammo reserve, press R will reload your equip button. Equip weapon. Press and hold R to holster weapon maknanya kalau tengah pegang tu untuk simpan tu. Oh bro Fik, weh kabar Fik. Kau lah main untuk increase your movement speed. Oh boleh adjust berapa laju kita gerak. Kau lah last story masa main Strut Simulator pun terus hilang. Mana pergi? You have to press or hold C to equip it. Once you press 1 to heal. Spaceship General Exit to stand up. Apa eh? Press action, Spaceship General Exit to stand up. Kenapa? Okay, mouse tengah ni, button ni bini.
Tak, aku ada benda tertinggal masa awal-awal tu. Aku tak sempat baca. Aku ingat dia ni. Scavenge for oxypens, apa, team elimination, scavenge for oxypens, central location have the most oxygen resources. Pull any of these to bring up the quick weapon select menu. Okay, apa-apa kita kena bangun dulu dekat katil. People can actually have a three idea, so the map beacon makes sense. Oh, ni ada orang lain lah, global chat lah. Proximity comms, no comms connection. Aku nak bangun, aku tekan apa? Aku dah bangun tapi aku sangkut ni macam mana? Ini rescue mission ni. Aku nak crouch. Ah, sudah. Tangkut ke benda ni? Ayaya. Aku tak boleh exit weh. Ya, cari fix pula. Aku tengok kontrol sekejap macam mana nak apa, bongkok ke apa. Mouse. Binding lah. Macam ni dia tunjuk. Exit seat. Boleh zoom ke benda ni? Oh, boleh. Kalau nak crouch. If you're done. Flight, aku nak yang on foot. Jump, crouch, crouch control lah patutnya. Aku dah crouch habis ni. Not good start. Memang lah Afiq, spoil load. Apa grafik cantik walaupun saya tengah baring. Ha, tapi dia ada lag sikit lah. Jangan aku bagi aku fix semua benda ni. Oh. Tadi aku kata nyawa aku rendah. So tekan mouse untuk inject. Kena inject pun F1 with glass network. This weapon to the crutch. X will make it. Oh, X. Okay, X bro dah baring terus eh. Okay, X. Eh, tadi apa? C eh? X. Tak boleh prone pun. Oh, macam boleh lepas sikit-sikit. Oh, malu lah dekat stream jadi macam ni. Close chat dulu lah, aku semak lah benda ni. Press return to start typing. Return apa?
apa aku interact balik dengan bat ke? E supposed to be interact tapi tak. Tak interact. Reload Z. X. Jam pun aku tak boleh. Apalah boleh ada besi ni kat. Stuck simulator. Ah. Oh. Oh, F untuk interact eh. I see. Okay. Kata lie down balik. First impression, I know right? Okay. Bangun balik. Yay! God damn it. Punca. Okay. Let's get into some action. Relax sikit lah. Mungkin aku kena kurangkan grafik punya option ke apa. Resolution full screen quality very high. Aku kata aku try high dulu. Yes. Thoughts pun high. No, medium. Motion blue no need lah. Ni benda ni buat macam tega. Chromatic aberration. No, ada improvement tak? Oh, sakit kepala. Kena ada balik. Apa? Saya kena fiddle lagi dengan dia tu grab quick grenade. Grenade kan. Tak ada pick up. Inventory. Dia belum faham ni. Ini dia suruh buat apa? Ambil benda ni. Oh ke pakai inventory eh? Tak juga.
Oh, interact effort. Ah, betul lah. Ni apa ni? Tekan 6. Nombor 6 macam tak jadi apa-apa. Invitation grip. Oh yo, boleh inspect macam tu eh. Pak itu. Yep. Tak boleh nak store. Oh ya. Yeah. Nice. Personal inventory. Can I miss your hardcore stream? Lama eh tak main Minecraft sejak dia update yang apa Warden tu, memang dah tak on lagi. Dah migrate dah account, cuma belum sempat lagi nak sambung. Even kalau main pun nak apa edit video memang tak sempat. Boleh buka semua ni. Tak boleh interact. Oh, boleh open lah. Tutup aku benda tu. Tak ada keluar input. Please recycle or skip. Okay. Sure tak ada ambil ni. Boleh tekan eh. Jadi apa? Oh, lampu. Okey. Eh. Interact. Ada pack.
tengok quest or objective lah. Macam kena try tukar setting jadi medium kot. Dia pun nak render. Set dia render dulu. Apa objektif game ni? Dia objektif tak clear, tak clear lagi. Masih explore lagi. Ni dia lag teruk ni sebab mungkin sebab ni lah apa, tempat ni besar gila. That's why. Kalau jumpa lah kita maintain dia lah. Quality high. Objektif dia lebih pada space exploration, doing apa macam job, beri apa semua. Inventory ni ni duit ke? Satu skill ni apa? Tak boleh ambil. Apa juga ni hostel orang lain ni? Macam hotel. Kita nombor 10 lah kan. Kita kena pergi kat elevator tu. Okay, lift. Sampai terus. Saya tadi kita floor berapa lah. Lupa lah tengok level tadi. Ini kita punya kapal lah dekat floor 6 ke. Ground floor. Top. Nama company yang buat ini. Dah sampai macam tapi siap bayar saman eh.
You have no outstanding fines. Apa ni duit? RM200,000. Tak apa. Okay, got to go to her job. Have a good stream. Okay, bye Nagasaki. Thanks. Thanks for coming. Macam mana nak? Okay, what's it? Ni untuk macam JNT kan. Oh actually tadi tu quest kan. Tak lupa nak tekan. Aku punya mouse. Oh, bawah ni ada jendela. Ada mission dia semua. I rewatch your stream semua. Oi, thank you Naga. Appreciate for the support. So sini ada journal actually. Dan journal kita banyaknya nak kena baca semua. Tolong didn't read lah. Semua ada kontrak ni. Vehicle loadout. Wah pun kapal aku. Saya macam nak pergi ke kapal. So
Itu memang dah tiba-tiba malam. Kat sini boleh tengok masa tak? Terjun hologram. Makanan. Jai. Ada mana aku punya donat? Aku terus minum ke tadi? Ini tempat yang aku turun tadi. Dalam hospital. Itu dari sini. Aku tak masuk ke outlet. Kamu tempat beli baju. Aku beli pakaian lah. Eh, aku pegang lagi hotdog ni. Kamera tak jalan pula.
Oh, dulu dah kamera. Tak tahu eh kena pergi mana. Sebab tadi mana nak pergi ke Services ni kan, hospital tadi tak ada orang. Pharmacy kan, jual barang-barang insurance. Thank you.
section. Cubby slots, your best shot. From imports to exports to pricing and more, the trade and development of Hidden Office has the resources you need to get the job and get it done. For all the Art Corp products you love, be sure to visit Art Corp's very own Showtime store. Defend what you want with the latest defensive and offensive accessories, and always go for center. Reminder, for all safety and security concerns, please visit the Art Corp Corporate Security Office. Whether it's drinks with old friends or dancing with someone new, it's always Ruby Hour at G-Lock Lounge. Defend what's yours with the latest in defensive and offensive accessories, and always go first center. With the hottest look and the hottest price, tapi macam nak pergi kat kapal. Itu flight transit. Spaceport. Ah, inilah kot. Tram now leaving the station. Stand clear of the doors. Hey, ni eh. Kot. Ni apa, si ada stock market ke untuk materials? Someone new. It's always happy hour. Oh, I have more to tap.
Premier Center for Business Development. Please consult any of our associates for help or rental opportunities. Tutup macam mana aku tu? Ui, aku sesat lah. Kenapa nak keluar daripada... Yelah, nak take flight. Plaza dulu. Dah banyak kali pusing dia. Station naik apa, naik train dulu di tempat lain transit dia. Laju gila. Spaceport.
now entering a green zone. For the latest travel information, be sure to check the departure and arrival boards conveniently located throughout the spaceport. Whoa. Kamera tutup lah. Tengah sesat. Hello and welcome to Riker Memorial Spaceport. Servicing the greater. Sini kurang sikit lah, stuttering dia. Tak betul lag sangat. Macam mana kalau aku nak buat mission, at least aku kena pergi kat chip right hangar tu betul. Oh betul lah, aku nak pergi hangar Traveler Rentals. Eh? Apa ni? Your personal belongings oh. Are your personal responsibility. Monitor Handville your luggage arrow. At all times. Siap ikut manufacturer eh. Sewa berapa hari ni? Riker Memorial Spaceport, servicing the greater area 18 metropolitan area. We hope you have safe travels wherever your final destination may be. Welcome to the ASOP Vehicle Retrieval System. Couple crew action. I'm gonna retrieve. Yeah. Please visit us again. Obey all security and customs personnel sure. At all times. Their job is your safety. What do you mean, airport? Observation deck. Your personal belongings are your personal responsibility. Monitor your luggage at all times. Sekitlah 18 ni. Hello and welcome to Riker Memorial Spaceport, servicing the greater area 18 metropolitan area. We hope you have safe travels wherever your final destination may be. Lain ke ni? Good. Siap boleh interact ni. Jumpa orang lain. Dia kesawan game apa nak ni? Ni game... Game apa? Apa nama? Game Star Citizen.
The Citizen. Dia game angkasawan. Tak jatuh. Oi, game jadi angkasawan. Betul-betul. Okay. Apa dalam ni? Bercuri ke? From transforming worlds to exploring the stars, our corp is proud to bring the universe closer together. Our corp. Investing in tomorrow's future. Lisa. Thank you for visiting our free. Apa maksud? Oh tak. Pembeli. We wish you a beneficial and prosperous stay. Aku takut aku kena tuduh mencuri. Jadi aku tak pergi sendiri ke? Aku tekan F juga. Obey all security and customs personnel at all times. Their job is your safety. Ni tapi aku pakai services transport interplanetary ni. Point 10. Thank you for visiting our port, Stanton's capital of commerce. Whatever your transaction, we wish you a beneficial and prosperous stay. Inilah aku. Aku tak retrieve lagi kan. Retrieve lagi kat menu tadi.
try lah type. Nak nak type ni. Social sikit. Boleh tahan friendly juga. Death bracket. Bracket, bracket kurungan tu kan. Oh. Friend quest. Shalom. Eh. Shalom. Wait. Million kilometers away. Aku nak spana. Spana? Spana untuk apa ni? Member, member jauh gila bhai. 22 juta, juta kilometer. Kat mana ada? I use the levitating. Abang Shah
Dia buat chromatic metal. Memang lah ni. Chromatic metal eh. Memang setal lah. Maksudnya ni game apa? Dek, ni game Star Citizen. Tadi ada tengok Abang Syaf. Ni aku ni Abang Syaf kan. Tadi ada Abang Syaf add aku. Tak tahu macam tengok friend. Ni kot. Comlink. Incoming call. Siapa call aku ni aku tak tahu. Tapi Aera members. Direct message. Kena pergi atas balik ah. Kena repair. Wah, ada drone ah. Ni memang macam chromatic metal tapi dia lagi nice ah. Dia masih alpha lagi. Mana lift tadi aku. Pintu lift tadi mana? Ni ya. Mission Landing Services. Aku tak boleh panggil. Oh ni. Syah semalam kata nak tengok live saya mata kering tu. Abang Syah semalam tertuang lah. Dia tertidur lepas menunaikan hajat. Okay, sorry Anip. ASOP Vehicle Retrieval System. We hope you have safe travels wherever your final destination may be. Vehicle selected. Stand by. Dia ni tiba-tiba macam nama Sky tu. Boleh explore semester lah. Dalam semester. Ni aku tengah kat belah kiri tu. Tu semua atas tu orang-orang yang tengah online lah. Dia tak tutorial ni. Dia macam tutorial lah. Dia terus campak kau masuk. Terus gameplay. Dia tak ada tutorial. Dia macam tutorial dia lebih pada journal. Kau kena baca. Tu kau kena try and error. Ni aku tengah nak retrieve aku punya kapal. Kita cuba try Google, YouTube ke apa. Hello and welcome to Star Citizen. Memorial Spaceport, servicing the greater area 18 metropolitan area. We hope you have safe travels. Dia setiap visit us again. Ha? Goodbye. Wait.
Aku dah retrieve tapi. Welcome to the ASOP vehicle retrieval system. Oh, on pad hangar 4. Please be aware that while in the standard system and on Arc Corp, all UEE common laws are still in effect. Hangar 4 yang tadi yang dikatakan. So dia dah keluar. Monitor your luggage at all times. Terus steam ke? Tak, bukan steam. Kau kena Google Star Citizen, nanti dia keluar website apa? Robot Space Industries. Kau boleh try apa? No, aku nak keluar pintu. Kau boleh register dulu. Register login lah buat account. Kapal aku lama. Besar agak. Kata ni kena tengok ni macam hauler ni. Kata ni mana pintu dia. Robot Space Industries. Robot Space Industries. Sebenarnya aku tak tahu macam mana aku nak tutup balik pintu. Ya. Yeah. Itu pintu. Ni aku suka game ni. Dia boleh interact dengan kapal kau. Ni ya, switch pintu. Kan? Oh ni. Power ni, auxiliary power. Macam mana aku nak direct message orang ni?
Aduh, macam mana aku nak? Yang basic tu ni kapal kecil. Yo, ni tempat cockpit dia. Oh, enter pilot seat tu mantap lah. Ni. Sampai mancing kita boraklah sini. You are clear to launch. Boleh guna tak kontrol ni satu?
terbang. Jap. Nak tengok audio. Kuatkan bunyi. Mana kuat bunyi. Mana eh? Lama terbalik pula. Sorry geng, aku tengah berfikir macam nak terbang tadi. Tapi takut berduit. Jadi no, tanya selfie seperti tu dalam dalam. Macam lupa. Yang orang suruh aku, jangan dia pangau nanti kau. Berfik memang. Eh, asal aku. Aku gimana? Oh, tiba-tiba aku macam. Alah, aku ada dua joystick. Cabut dulu lah yang ni.
pitch up. Tuh, tak detect ke benda ni? Steering tapi kena buat kapal. Apa steering? Tak ada benda ni. Steering eh. God damn it. Kena impound dok. Want your company to be in good company? Our Corp's unique vertically integrated corporate parks offer amenities such as resource sharing and logistical pairing for our rental partners. Inquire today to learn how you can invest in making our Corp your new home. Kena sita tu aku. Aku lama sangat kot dekat ni. Aku tak boleh lama-lama pang dekat atas tu. Kan lama sangat dekat apa apa area atmosphere tadi. Ui, kena bayar eh. Oh. Kena bayar. I'm sorry. That vehicle is currently impounded. 5,000. Apa? Please visit us again. Last minute, kata dia, aku punya impound. Lesen ada, lesen mati. DJ eh.
bagi aku pilot kapal dia. Zaki, remember. Thank you, and please visit again. Thank you, and please visit again. You are clear to launch. Thank you, and please visit again.
Thank you, and please visit again. Kena halau daripada seat. Tengok macam mana brother ni buat. Game ni kat mana? Kena pergi dekat ni Google Play. Kena pergi dekat wow. Kena pergi dekat apa? Google Star Citizen, nanti keluar Robot Space Industries tau dekat apa? Dekat search result. Lawa ni bawah tu Bobby, lepas tu dekat Robot Space Industries tu, website dia, tengok dekat apa nama apps games tu, nanti ada yang Star Citizen. Jangan Squadron 42, Squadron tu dia ni, dia game macam first person. Asa aku. Oh ya. Oh. Aku terbalik. Macam-macam hal. Tak boleh bangun tu. Bang Free, Bang Gijix. Apa tak nampak? Dia kata dekat mana sekarang? I1 or RI2. Tengah kalibrasi.
Mesti dia daki aku nak pusing. Thank you.
penting juga. Bayar dia memang guna PayPal. PayPal boleh, kad debit pun boleh lah. Masukkan masukkan dia punya apa, masukkan info ni, info kad tu. Pening siut. Mana ark tu? Dia tak nak dia kata figure. Oh shit.
Gila ada jumpa space station. Kilometer. Landing ni buat. Wow. Thank you.
Oh, dia buat. Mana dia pergi? Tua. Hi, welcome.
medical, medical dia pun macam nampak dia. Aduh, rosaklah benda ni. Oh, boleh. Welcome to the ASOP vehicle retrieval system. Insurance claim has been sent. Pergi je dulu, nanti aku tengok balik rekaman. Alright, alright Ian, bye. Thank you, sekejap lagi pun aku nak off dah ni. Your vehicle has been moved to our storage facility. Vehicle selected. Stand by. Your vehicle has been delivered to the following location. Please visit us again. Goodbye. Welcome to the ASOP vehicle retrieval system. Your vehicle has been delivered to the following location. Please visit us again. Goodbye. Hilang siap bang.
toilet je. Sama tunggu loading tengok benda lain tu.
Dulu guys, sekejap kita nak tidur. Yo, error pula. Okay lah, aku rasa aku stop dulu kat stream. Terima kasih, tengok. Kita jumpa lagi pada next stream.